Assalamualaikum, salam sukan untuk semua. Pemergian bekas pengendali skuad Harimau Malaya B. Satinaden yang menghembus nafas terakhir semalam terus dirasai. Siang tadi, rakan-rakan dan bekas anak didik beliau hadir memberi penghormatan terakhir di kediamannya di Shah Alam, Selangor. Suasana pilu menyelubungi kediaman mendiang petang tadi selepas orang ramai dibenarkan menziarah untuk memberi penghormatan terakhir. Anak sulungnya, Vishnu Ruben Nair, berterima kasih kepada semua yang pernah bekerjasama dengan ayahnya sepanjang kerjaya beliau. As you all know, Kosata is a fighter. And trust me when I say he fought until the end. So we have no regrets over his journey. So thank you again. Thank you from every one of us in our family. Malaysian football has been a very big part of his life and a very big part of all of our family's life. So I hope what my father has done over the years has touched a few lives. He has mentored a few people, and hopefully all his knowledge is shared down for the future generation of Malaysian football. Sementara itu, rakan-rakan seperjuangannya yang hadir turut meluahkan rasa sedih dengan pemergiannya. Experience and knowledge, the input he has given earlier as a coach for the club and the national team. We lose on that aspect, but it is sad. It is sad also because we need this kind of personalities to always be there. Orang akan semua merindui kerjasama dengan Coach Satya. I mean, he was 2 years at the club, and he played a big role at the club dengan pemain, dengan management, dengan staff. So we always had a good relationship dengan Coach Satya. And to hear this is very sad lah. Interesting man in the field, and always when we met, we were most of the time we are against, but except for 2021 we worked together as a team. He guided me a lot, very experienced, very well organized, strict person. Definitely as coaches we miss his presence lah. Mayang mendiang akan dibawa ke pusat pembakaran di Nirvana Memorial Park Shah Alam pukul 11 pagi esok. Badminton terbuka Korea hasrat untuk melihat kebangkitan pemain perseorangan lelaki negara Lee Zija yang kini di bawah jurulatih baharu belum kesampaian. Ini selepas pemain ranking ke-17 dunia itu ditunjukkan jalan keluar seawal pusingan pertama oleh pemain Hong Kong Angus Ng Ka Long. Perlawanan yang diheret sehingga ke rubber set itu menyaksikan Ng Ka Long mendominasi set pertama 21-15 sebelum Zija menang di set kedua 18-21. Zija cuba mengekalkan momentum di set ketiga namun gagal apabila tumpas 17-21 sekaligus gagal mara ke peringkat 16 terbaik esok. Sementara itu, seorang lagi perseorangan lelaki negara Ng Zi Yong tidak berdepan masalah untuk menumpaskan pemain dari India, Mithun Manjunath dengan aksi straight sets 21-11, 21-4 sekaligus layak ke pusingan kedua. Dalam acara perseorangan wanita, Go Jin Wei juga tersingkir apabila tewas ke atas lawannya dari Indonesia, Putri Kusuma Wardani dengan keputusan 21-18, 14-21 dan 21-19. Bagi aksi bergu campuran pula, Go Sun Huat, Chevron Lai yang merupakan pilihan ketujuh kejohanan mencatatkan kemenangan ke atas rakan senegara Chen Tang Ji, Toh Yi Wei dengan 21-16, 21-16. Turut cemerlang pasangan bergu lelaki negara Go Zi Fei, Izzuddin Rumsani yang berjaya menjinakkan gandingan China Ren Xiang Yu, Tan Qiang. Wakil China itu dilihat bermula garang di set pertama apabila menang 10-21 sebelum Zi Fei, Izzuddin menakluki set kedua dan ketiga 21-16, 21-16. Sementara itu, bekas jaguh perseorangan lelaki negara Muhammad Hafiz Hashim kini sah bergelar jurulatih kepada bintang sensasi wanita India PV Sindhu. Perkembangan itu diumumkan Sindhu menerusi laman media sosial miliknya. Bekas juara dunia perseorangan wanita itu berkata, Hafiz memenuhi semua kriteria yang dicarinya sebagai jurulatih.
Menurut Sindhu, antara aura yang dimiliki Hafiz adalah rekod pencapaian yang baik selaku juara All England 2003 selain pernah berlatih di bawah bimbingan Datuk Misbun Siddiq. Hafiz sebelum ini melatih Sindhu secara sambilan di Akademi Badminton Suchitra di Hyderabad, India. Dengan kelayakan Sukan Olimpik Paris 2024 sudah bermula, Sindhu mahukan khidmat Hafiz secara sepenuh masa dan telah mendapat kelulusan pihak berkuasa Sukan India. Sindhu turut pernah memenangi pengat perak pada Olimpik Rio 2016 dan gangsa pada Olimpik Tokyo 2020. Sekian Stadium RTM HClick dan berita perdana. Saya Otto Othman, Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.